Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Beduri Umai Kesini Persembah Diri Terus bersama saya Mawahid dalam 15 Minit MMTV edisi 27 Oktober 2025 Kita ke berita utama Pertemuan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Presiden Amerika Syarikat ES Donald Trump memberi ruang untuk meneliti semula hasil perbincangan dua hala yang telah dijalankan termasuk kerjasama strategik perdagangan, teknologi dan keamanan serantau. Menerusi satu hantaran di Facebook, Anwar berkata beliau merakam penghargaan kepada Trump atas peranannya dalam menjayakan perjanjian damai Kuala Lumpur antara Thailand dan Kemboja serta pelan damai Gaza. Terdahulu, Anwar sekali lagi berkesempatan mengadakan pertemuan singkat dengan Trump sebelum beliau berlepas ke Tokyo, Jepun. Dalam pada itu, Trump menyifatkan lautan rasminya ke negara ini sangat berjaya dan bermakna dan menjelaskan Malaysia adalah sebuah negara yang hebat serta sangat bertenaga. Pemimpin kuasa besar itu mengadakan lawatan ke Malaysia selama dua hari bermula semalam bagi menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-47 yang berlangsung di pusat konvensyen Kuala Lumpur KLCC. ASEAN dan Korea Selatan terus memperkukuh kerjasama dua hala selepas hubungan antara kedua-dua pihak dinaik taraf kepada perkongsian strategik komprehensif. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata ASEAN mahu hubungan dua hala dengan Korea Selatan terus dipertingkatkan khususnya dalam bidang pemindahan teknologi serta kerjasama berkaitan kecerdasan buatan AI. Ujarnya perkara itu termasuk kerjasama dalam pertukaran maklumat terutama dari segi jenayah cyber dan bidang berkaitan. Muhammad berkata tiada sebarang perjanjian baru dibuat namun satu kenyataan bersama telah dikeluarkan yang, menyerai, yang menyenaraikan beberapa perkara yang perlu dilakukan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas sidang kemuncak ASEAN Korea ke-25 di pusat konvensyen Kuala Lumpur KLCC hari ini. Sebanyak 1,711 barangan ekspor Malaysia ke Amerika Syarikat AS, tidak dikenakan tarif timbal balik 19% menerusi perjanjian perdagangan timbal balas yang dimetrai antara kedua-dua negara. Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Liu Cintong berkata menerusi perjanjian itu, kedua-dua negara mendapat manfaat antaranya akses pasaran lebih baik dan terjamin. Katanya antara barangan ekspor tersebut adalah seperti minyak sawit, barangan berasaskan getah, produk koko, komponen dan alat gantian pesawat serta farmaseutikal. Cintong berkata akses lebih luas dan terjamin tidak termasuk ekspor utama Malaysia membabitkan produk semikonduktor. Beliau berkata hal itu akan dipertimbangkan oleh AS dan Dewan Perdagangan mengikut Session 232 Akta Pengembangan Perdagangan 1962 membabitkan produk semikonduktor. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan ahli Parlimen Jelutong RSN Raya PH Jelutong mengenai kelebihan pemeteraian perjanjian perdagangan timbal balas antara AS Malaysia di Dewan Rakyat hari ini. Sekitar 225 mangsa banjir telah dipindahkan ke pusat pemindahan sementara PPS di Sekolah Kebangsaan Taman Aman di daerah kota Setar Kedah selepas kediaman di sebelah sekampung Mukim Anak Bukit dinaiki air meskipun jumlah mangsa keseluruhan negeri itu dilaporkan menurun sedikit. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Kedah melaporkan tiga sungai iaitu Sungai Titi Kerbau, Sungai Pendang dan Sungai Padang Terap masih mencatat bacaan melebihi paras bahaya sekaligus menyebabkan pemindahan dilakukan segera bagi menjaga keselamatan penduduk. Sementara itu di Sabah ribut petir disertai hujan lebat dijangka melanda daerah Tawau dan Sandakan serta kawasan sekitarnya dari pagi hingga ke tengah hari tadi. Jabatan Meteorologi Malaysia Met Malaysia mengeluarkan amaran cuaca tidak menentu dan meminta penduduk yang terlibat supaya kekal berwaspada. Selain pairan Sabah Met Malaysia turut mengeluarkan amaran sama bagi pairan Johor, Pahang, Terengganu, Kelantan dan Utara Sarawak. Keputusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan negara? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catatan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu layari iklan eka di utusan Kita kembali lagi. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ hari ini mengumumkan diskaun sebanyak 50% bagi saman tertunggak mulai 1 November hingga 30 Disember ini sebagai langkah membantu pesalah jalan raya menjelaskan bayaran. Ketua Pengarah JPJ Dato' A.D. Fadli Ramli menjelaskan bahawa diskaun berkenaan meliputi semua jenis saman kompaun kecuali kesalahan yang tidak boleh dikompaun, notis temu siasat 114 dan notis saman tampal P-J23-115. Beliau menasihatkan orang ramai agar merebut peluang ini dengan menyelesaikan saman di kaunter JPJ seluruh negara atau melalui saluran dalam talian yang disediakan dan menegaskan bahawa selepas 31 Disember tiada lagi potongan sama untuk saman jalan raya yang membabitkan JPJ dan polis diraja Malaysia. Dalam pada itu, JPJ turut memaklumkan bahawa operasi Ops Perang Lebih Muatan yang bermula 14 Oktober hingga 31 Disember telah memeriksa lebih 23,300 kenderaan dan membawa kepada kepada penyitaan 96 lori serta pengeluaran sejumlah besar saman kepada pemandu yang melanggar peraturan. Kami pilih tenang hidup bukan untuk puaskan hati manusia. Penyanyi dan pelakon Amira Uthman menegaskan beliau dan suaminya Fatah Amin memilih untuk hidup tenang tanpa melayan segala komen negatif yang dilemparkan segelintir pihak berhubung hubungan serta pernikahan mereka. Menurut Amira, mereka hanya fokus kepada perkara yang positif dan menganggap bahawa hidup bukan untuk memuaskan hati manusia, tetapi untuk mencari kedamaian dan kebahagiaan bersama. Beliau turut menyatakan rasa syukur kerana majlis perkahwinan mereka berjalan lancar dan dikelilingi orang-orang yang baik, sekaligus mencerminkan rezeki dan dukungan yang tulus. Dalam hari itu, Fatah dan Amira sedang merancang mengadakan sebuah majlis khas bagi peminat sebagai tanda perhargaan atas sokongan yang diberikan sejak awal perhubungan mereka. Berita dunia. Polis Thailand sedang menyiasat lebih seribu warga asing yang melarikan diri dari pusat penipuan dan kasino haram di Myowadi selepas sentera Myanmar melancarkan serbuan besar-besaran di kompleks KK Park pada hujung minggu lalu. Timbalan Ketua Polis Negara Thailand General Tachai berkata seramai 1,233 individu termasuk rakyat Thailand dan warga asing menyeberangi sungai Moi ke Mesut susulan siri letupan dan kebakaran di kawasan berkenaan. Daripada jumlah itu, 124 orang dikenal pasti melalui mekanisme rujukan kebangsaan NRM dengan warga India menjadi kumpulan terbesar. Sementara itu, letupan di KK Park yang dikawal tentera kebangsaan Karen KNA menimbulkan kebimbangan keselamatan selepas penduduk tempatan dilaporkan melihat drone berlampu hijau terbang di atas kompleks tersebut beberapa saat sebelum kejadian. Pentagon mengesahkan menerima derma berjumlah 549 juta ringgit daripada seorang penderma yang enggan dikenali bagi membantu membayar gaji 1.32 juta anggota tentera Amerika Syarikat susulan penutupan kerajaan perse persekutuan yang berlarutan. Presiden Donald Trump memaklumkan sumbangan tersebut datang daripada seorang rakyat AS yang digambarkan sebagai penyokong tegar dan tidak mahu namanya didedahkan kepada umum. Dalam hari itu, jurucakap Pentagon Sean Panel menjelaskan derma tersebut diterima di bawah kuasa penerimaan hadiah jabatan itu dan akan digunakan khusus bagi menampung kos gaji serta faedah anggota tentera. Bagaimanapun langkah tersebut menimbulkan kebimbangan etika dalam kalangan ahli politik selepas laporan mengenai mengenal pasti penderma berkenaan sebagai bilioner Timothy Mellon iaitu penyumbang utama kepada kempen politik Trump. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi. Sektor pelancongan di Kelantan terus dirancakkan melalui penerbangan terus dari Singapura ke Kota Baru yang dikendalikan oleh Scoot, anak syarikat tambang murah Singapore Airlines SIA. Pengarah Urusan Malaysia Airports Holding Berhad MEHB Datuk Muhammad Izani Gani berkata, penerbangan dua kali seminggu pada Jumaat dan Ahad itu yang mengambil masa 1 jam 15 minit itu mampu mempromosikan lebih banyak negeri ini kepada pelancong asing. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas melancarkan program My Airport Scan Lestari Seni Majlis Pemekasaan dan Pemeliharaan Rebana Ubi serta sambutan penerbangan sulung skut dari Singapura ke Kota Baru di LTSIP semalam. Beliau memberitahu sekiranya mendapat sambutan yang menggalakkan, MEHB tidak menolak kemungkinan akan mengemukakan cadangan pertambahan lokasi dalam menggalakkan lagi sektor pelancongan ke Kelantan. Sebanyak 49,611 penumpang perkhidmatan Bas.my telah memperoleh manfaat daripada program kad konsensi yang ditawarkan kepada warga emas, pelajar sekolah dan orang kelainan upaya OKU setakat Ogos lalu. Menurut Menteri Pengangkutan, Anthony Lok daripada jumlah itu 38,507 adalah warga emas diikuti 6,381 pelajar sekolah, 2,914 OKU dan 1,809 siswa yang menikmati pengangkutan awam secara percuma melalui inisiatif tersebut. Program kad konsensi bas.my telah dilaksanakan di negeri-negeri masing-masing dengan kerjasama kerajaan negeri dan pihak berkaitan bagi memastikan golongan yang memerlukan mendapat kemudahan pengangkutan awam secara lebih mudah dan berterusan. Kerajaan menegaskan bahawa langkah itu bukan sahaja meringankan beban kos pengangkutan bagi golongan sasaran tetapi juga menyokong dasar mobiliti inklusif yang menyasarkan liputan lebih meluas dalam jaringan pengangkutan negara. Berita sukan Ratu Trek Negara Nurul Izzah Izzati Muhammad Asri terpaksa akur tersingkil awal pada acara Kirin Wanita Kejohanan Berbasikal Trek Dunia di Santiago, Chile awal pagi tadi. Pelumba berusia 22 tahun itu beraksi dalam saringan kelima pusingan pertama namun sekadar menamatkan saingan di tempat kelima di belakang juara dunia Dua kali dari Britain Emma Finucane dan wakil Jepun Haruka Nakazawa. Keputusan itu memaksa Izah ke pusingan repech bagi memburu tiket kesuku akhir. Namun nasib tidak menyebelahinya apabila sekali lagi menamatkan perlumbaan di luar dua kedudukan teratas pada aksi repech. Kesaringan kedua, pelumba Rusia Alina Lisenko muncul juara manakala Lilia Tatarinov di tempat kedua sekaligus menutup peluang izah untuk mara lebih jauh. Mengikut format kejohanan, hanya dua pelumba terbaik dari setiap saringan pusingan pertama dan repech akan layak ke suku akhir. Jurulatih Arsenal Mikel Arteta berjaya mengukuhkan cekaman di puncak Liga Perdana Inggeris EPL selepas berjaya menumpaskan Crystal Palace 1-0 semalam. Dalam aksi berkenaan, Iberici Izi muncul wira apabila berjaya meledak gol tunggal perlawanan ketika menentang bekas pasukannya Crystal Palace di Stadium Emirates. Pemain tengah berusia 26 tahun itu yang beraksi lima musim bersama Palace sebelum berpindah ke Arsenal pada Ogos lalu menjaringkan gol kemenangan pada minit ke-39. Gol berkenaan hadir selepas tundukan Gabriel Megahes jatuh tepat di hadapan Eze yang tenang merembat gol masuk menewaskan penjaga gol Dean Henderson. Kemenangan itu membolehkan Arsenal melanjutkan rekod tanpa kalah kepada enam perlawanan Liga dan sepuluh perlawanan dalam semua kejohanan musim ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 28 Oktober 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Mawahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.